Lebarkan ke sebelah kiri. Cari ekstra baik pemain ni. Pemain nombor 8. Ahmad Arifuddin bin Misruji. Lebarkan semula ke sebelah kanan. Ingin mencari ekstra. Baik forward. Lepas. Lepas pemain ini Muhammad Syami bin Muhammad Yusof. Ingin mencari try yang pertama. Menentang intake bijak pemain ini. Try di bawah post. Untuk lima mata yang pertama. Lihat ulang tayang. Kelajuan. Kepantasan. Ketangkasan pemain. Conversion berjaya. Jadikan mata 7 untuk SSTMI, 0 intact. Sebab mula untuk SSTMI. Terus ditolak sehingga ke line out. Memberi advantage kepada SSTMI kerana hanya beberapa meter saja untuk ke line try intact. Lontaran ke dalam untuk SSTMI. Dapat curi main tag. Masuk ke dalam. Namun tidak lepas. Apa yang berlaku? Scrum untuk SSTMI. Akan dimasukkan selaku scrum half. Ahmad Syakir bin Asrul. Nampak beliau sedang mengorak langkah untuk mendapatkan mata yang seterusnya. Laju pemain ni membuat satu try daripada. Terlihat sekali lagi bola dikeluarkan. Komit yang baik daripada pemain scrum half Ahmad Syakir bin Asrul dan selaku try scorer Ahmad Fahmi Izzat bin Mat Jaafar untuk try yang kedua. SSTMI. Menjadikan mata SSTMI 12 intact 0. Sepak mula daripada SSTMI. Nampak intact tidak bersedia di situ. Memberi kelebihan kepada SSTMI untuk mencari try yang ketiga. Dilebarkan ke sebelah kiri mencari forward. Mencari extra di bahagian hujung. Dapat semula kepada pemain Muhammad Syami bin Muhammad Yusof. Baik entakan dia. Namun offload yang kurang kemas. Memberikan scrum kepada intact. Thank you.
conversion yang berjaya dilakukan, menambah lagi dua mata, menjadikan SSTM I-19 intek kosong. Kemas ditangkap oleh pemain intek, dilebarkan ke sebelah kiri, support baik, mencari ekstra dummy cantik, satu step, dua, offload yang kurang kemas, namun masih berpihak. Jaya dicuri baik daripada gandingan nombor 8 dan nombor 3 SSTMI, Muhammad Afif Afifuddin bin Misruji dan Muhammad Syami bin Muhammad Yusof untuk try yang keempat. Conversion yang berjaya dilakukan, menjadikan mata SSTMI 24 intek kosong. Perlawanan seterusnya, perlawanan yang ke-20, kumpulan kategori wanita antara tanda, pasukan Tanda Cobra vs Elephant Ladies. Ulang semula, perlawanan yang ke-20, kumpulan kategori wanita antaranya pasukan Tanda Cobra vs Elephant Ladies. Sila bersedia dengan sentera. Tamat separuh masa yang pertama dengan kemenangan berpihak setakat ini kepada SSTMI dengan mata 26 intek kosong. Sepak mula untuk separuh masa yang kedua. Baik, namun tidak lepas memberikan free kick kepada Intek. Terus diambil, quick tap, namun tidak lepas scrum half. Support yang baik daripada Intek, mengatur gerakan daripada pemain nombor 3 ini, Muhammad Daniel bin Muhammad Rizwan, yang berjaya dicuri. Baik daripada pemain nombor 1 ini, namun tertolak keluar. Zulfarhan Adli bin Ahmad, keras pemain ini. Menterah ke dalam untuk intek, namun berjaya dicuri oleh SSTMI, dilebarkan ke sebelah kiri, masuk ke dalam, lepas pemain ini. Tidak, support yang baik daripada SSTMI. Lepas pula di bahagian tengah, mencari try yang keempat menerusi pemain Muhammad Tajuddin bin Muhammad Tuah. Menambah lagi 5 mata untuk SSTMI.
Conversion berjaya. Free kick untuk Intact. Quick tap. Mencari forward. Offload yang kurang kemas. Penalti untuk Intact. High tackle saya kira. Sign yang ditunjukkan oleh pengadil. Ingin mencari line out. Namun tidak lepas. Dapat kepada scrum half assist MI Ahmad Syakir bin Asrul. Jauh dilebarkan bahagian tengah. Lepas. Baik offload yang dilakukan. Mencari support. Lebarkan semula ke sebelah kanan. Mencari extra. Baik cut yang dilakukan. Baik. Komit yang cantik. Mencari tambahan try. Menerusi pemain berjersi 15 SSTM hari ini. Lokmanul Hakim bin Ramli. Menambah 5 mata lagi untuk SSTM hari. Conversion berjaya menjadikan keputusan SSTMI. Intact 0. Tamat separuh masa yang kedua di antara SSTMI menentang Intact dengan kemenangan berpihak kepada SSTMI dengan mata 40, Intact 0. Seterusnya adalah perlawanan bagi kategori wanita.